Okay, let's try. Street Feel PC map has been out for 10 years. First time playing in mobile. I'm playing how I remember it is in PC. Okay. Not a door. Lainnya rasa. Boleh. Tak boleh macam tu. Okay, no need to jump je. Dah. Boleh buat shortcut tak? Nope. Tak boleh. Just testing. Okay, tak boleh buat shortcut. Alright, let's do this seriously. Ayo. Mana nak control? What the? Ayo. I'm playing it now how I play in PC. Yeah, mampus. I thought you see you, I forgot. 157. 158. Okay, first try 158. Hey, my PC record is 158. Same record with PC. First try. No. No, what's it? I hate that corner. Aku benci corner ni. Sepat 8 lagi. Padahal 53 saat first lap. Sepat 7. Masih 8. Kita tak ada effort. QQ tak ada, Skywalker ada tau. Tu 5 tu, delay jadi 6. Alah.
Untuk small drifu pun bahaya. What the heck? Alah, salah langkah tu. Apa tu? Si? Tak tukar lagu. Ini dia ni. Buduk waspaya. Sekarang tak sampai pula. Satu empat empat, let's go! Yes! Yes! Satu empat empat, weh. Dah gendong telinga aku. Sorry. Ayuh. Macam... macam jerit satu apa? Macam jerit tengok bola je ni. Ayuh. Satu empat empat. Dah aku puas dah. Akhirnya.